Okay, so hari ni Syara nak bawa towel Syara keluar. Syara nak ayat awal-awal tau. Towel Syara ni tak sihat sikit sebab sebenarnya dia ada jatuh tanggul. So, efek dekat kepala dia kena bedoh. So, kenapa dia pakai cek ni 5 minit after kita ingat tau. Mudah tu orang. Macam orang ni. Kita pergi sama-sama. Insecure. Apa tak buat? I can eat anything. Oh, okay. So, kita pergi. I want something that I've not eaten yet, boleh juga kalau ada. Okay, jom. Tawai kata I tak kerja. Tawai ada kerja tak? Kerja lah. Ada kerja. Tadi Tawai kata I tak kerja. Bila? Tak ingat dah? Tak ingat. Cooking and cleaning. Kerja rumah. Kerja rumah mesti bekerja ya. Cooking and cleaning. So, saya seorang yang berkerjaya. Kita bawa Tawai pakai western. Tawai kena pakai sunscreen tau sikit tau. Mari pakai sikit. Sunscreen ni. Pakai sunscreen elegant ni. Untuk what? Untuk protect kita punya skin. Kita bagi kena matahari, dah sunburn. Tak biasalah pakar. So adik ajar tak boleh pakar. Agak rumah lah. So adik ajar tak boleh pakar ni dah. Saya pakar. Okay. So tak boleh sunscreen ni dia untuk apa wrinkles tau. So untuk jaga kulit kita lah. Untuk masa depan lah. Nanti tua-tua saya 74 baru tak boleh. Tapi 74 pun kenapa macam dari 50 gitu. 74 tapi nampak macam 50 ya, sebab pakai sunscreen. So lah ni tak wes tak pakai sunscreen elegant, okey? Tak. Kau minta uwek. Sebab sungguh. Oh, sedap lah mana dia. Bukan nak nyawa. Bukan nak nyawa. Okey, ataupun chef tu belajar dengan tak uwek dulu. Ya, gitu. Macam nak tak uwek buat? Iya. Very tasty. Berapa kos? Ah, berapa kos? Umi dia ni tidak suka lah apa nak buat aku ini lah lah. Umi tidak berasa. Kata tak berasa pepper tu kau tak boleh buat masak dia lah. Kita buat pepper. Thank you. Oh, kata dok oh tak boleh. Sudah saya dia. Dah habis ni pun dah jadi tak buat lagi. Oh, tak boleh. Tak boleh buat balik eh. Mi. Mi ni kalau kau tak boleh buat balik lah. Ah, kotor lah.